What up guys, nama saya Adrian Law. Okay, dalam video hari ini, Adrian nak cakap sedikit pasal kamera. Ha, iaitu itu panggil apa dah? Zhiyun Gimbal Crane M3. Ha, yang baru punya yang warna putih ni. Barang ni. Ha, so sesiapa yang nak belajar jadi vloggers, actually vloggers kan, nak pakai ni susah sikit lah. Ini dia dedicate untuk Sony ZV-E10. Vloggers kebanyakan mereka rekod sendiri, sendiri. Okay, ini actually kita rekod orang lain. Kalau lorang nak rekod sedikit B-roll punya footage, pakai phone pun boleh, pakai kamera. Dia dedicate untuk Sony ZV-E10 ataupun 6000 series ataupun Canon M50 yang sesuai sedikit untuk APS-C kamera lah. First thing first, Adrian beli barang ni disebabkan dia first thing warna putih. Warna putih ni memang style. Even though Sony ZV-E10 ada keluar yang version yang warna putih kamera tu, yang Adrian tengah record tiap-tiap kali lah yang pakai overhead kamera. Untuk Sony ZV-E10 tu putih tu actually dia tak padat sangat, dia tak cantik sangat. So Adrian pilih yang warna hitam. Tetapi yang ini putih, Adrian pertama kali nampak stabilizer yang warna putih. Usually Adrian bukan seorang yang stabilizer. Adrian pakai handheld, pakai tangan macam ni, ataupun pakai motorized slider. As korang boleh tengok dekat footage Adrian sekarang, dia automatic gerak. Yang untuk macam ni pula, korang boleh tengok dia punya kamera kan, dia auto gerak kan. Ini actually bukan gimbal, Adrian pakai Zippon, motorized slider. Adrian set, lepas tu dia akan gerak, dia punya footage nampak steady sikit. Tetapi yang ini actually adalah stabilizer actually untuk handheld. Kalau kamera korang tak ada built-in stabilizer, tak ada built-in steady shot macam Sony adalah steady shot lah. Ini adalah sesuai untuk korang lah. Kalau korang nak masukkan Sony RX pun boleh. Just attach macam ni je. Sony RX. So Adrian nak tunjukkan apa yang korang akan dapat. Dia ada full spec dengan normal spec. Adrian beli yang full spec. Dia datang sekali apa dia tau? Dia datang sekali dia punya itu microphone. Satu barang lagi Adrian nak beli disebabkan dia putih. Lepas tu dia ada microphone. Microphone tu pun okey juga. Jangan main-main. Lepas tu ketiga, apa yang suka, dia punya dial dekat sini dengan dia punya color screen. Setting semua simple and easy guys, simple and easy setting. So guys, ini dia semua barang yang korang akan dapat lah. First thing, short sekali, bag ni kalau korang beli yang full spec, dia sekali dengan shotgun mic ni, dia akan bagi sekali dia punya bag ni. Bag ni maksudnya dia punya kotak lah, dia punya packaging lah. Dia directly macam ni, dia tak ada kotak. Dia kotak tu, dia kotak biasa-biasa yang tak ada color, yang macam kotak warna coklat tu. Lepas tu mereka terus sembat bag ni. Bag ni korang buka, semua dia punya accessories di dalam. So bag ni belakang pun korang boleh pakai. Untuk bag ni korang nak bawa keluar pun style guys, memang style. So sekarang mari kita cakap apa yang mereka akan bagilah. Okay, dia punya ini user manual ni, actually Adrian tak payah bagi tengok lah. Ini as usual lah, dia punya user manual dia sangat details. Dia tulis 1, 2, 3 sampai 30. Dia punya nama ni semua, barang-barang ni, dia punya button ni semua. Okay, ini dia, dia punya gimbal. First thing, dia tak berat sangat. Apa yang Adrian suka, dia tak berat macam gimbal yang lain, macam the previous one, Crane M2 ataupun Weeble lah, Weeble. Aku dah lupa dah. Yang itu pun agak berat. Ini based on dia punya spec, dia punya size, lepas tu dia punya weight. Memang cun, sebab dia memang dedicate untuk APS-C kamera, untuk kamera yang lebih kecil sedikit. Lepas tu ini mereka bagi itu phone holder. Tengok dah calak dah, Adrian dah pakai dah. So untuk phone holder ni actually pun sangat-sangat quality. Dekat sini korang boleh screw. Ini dia punya plate sangat penting, ini jangan bagi hilang kan. So korang just screw macam ni, lepas tu just letak phone korang lah. So ini pula dia external. Kalau korang beli yang full set, dia bagi ini. Ini korang boleh masukkan kamera control, but actually kan dia unnecessary lah. Sini ni korang boleh masukkan mic, mic in. Lepas tu dekat sini expansion port. So untuk unit ni actually dia kena pairing dengan dia punya microphone ni. Okay, microphone ni tengok style gila. Actually microphone ni kan, kalau korang tengok previous video VIP Adrian, Adrian buat review, Adrian ada letak satu mic dekat sini. Actually Adrian pakai mic ni Zhiyun. Satu sebab Adrian nak beli gimbal ni kan disebabkan ni. So ini dia punya wire lah untuk mic ni. So dia punya wire pun panjang. Dia bagi macam orang interview kan, orang tengah jalan kan, lepas tu korang nak ambil stabilizer lari kan. Lepas tu satu orang lagi dia boleh pegang mic. Ni sangat panjang, tengok, sangat-sangat panjang. Lepas tu ini pula, ini untuk cover dia punya lampu. Lampu ada dekat depan, in case malam korang shoot kan. Ini ada lampu, korang boleh buka, korang boleh tutup. Dia bagi yang filter ni, so adalah magnetic. Korang boleh just pop macam ni,
Lepas tu ambil keluar, syok, syok. Lepas tu macam-macam punya wire lah, korang boleh connect lah ha, dia punya wire ni semua. Okay, so untuk ZVE10 at the first thing kan, dia type C to type C ha, dia type C dekat sini, belakang sini dia type C. Adrian ingatkan cucuk dekat type C sini. Lepas tu cucuk dekat kamera ZVE10 Adrian. Korang boleh connect dekat sini. Record button, tekan record ataupun tekan stop. Actually tak boleh ha, actually tak boleh lagi. Firmware dia kalau update pun dia belum ada itu function lagi. So sementara untuk record lu orang punya kamera, ini tak boleh tekan lagi lah. Untuk ZVE10 korang kena tunggulah dia punya firmware, korang kena manual tekan sendiri. So first thing, yang plate ni korang attach dekat kamera, dia sangat senang je. Korang buka sini ni, dia lock button, tengok dia lock dia macam ni. Lepas tu dia lock ha, dia buka, dia lock, buka. Lepas tu kamera tu directly just slide in je ha, dia lock terus ha, senang. Tengok, dia memang tidak boleh keluar nah ha, dia memang tidak boleh keluar. So macam mana nak buka, just macam ni, push, tekan, ambil keluar ha, masuk macam ni, masuk. Okey, dia memang ketat. Satu barang yang syok korang boleh adjust ni, korang lock, dia ada 3 lock je. After korang unlock, dia boleh pusing. Okey, lepas tu dekat sini, dekat bawah sini, korang just unlock ha, tengok sekarang dia boleh pusing. Okey, satu lagi dekat sini, atas sini, unlock. Okey, dia semua dia boleh pusing. Sekarang dia semua boleh gerak ha, dia semua boleh gerak. So korang kena adjust korang punya kamera bagi dia stable. Macam mana nak adjust, ini korang slide ha, dia boleh ambil keluar ataupun masuk dalam. So make sure kamera korang steady lah ha, okay. Lepas tu macam ni. Lepas tu dekat sini pula dia adjust depan ha, depan atau belakang sini. Depan belakang. Okay, tutup balik. Okay, tinggi pun dekat sini dia boleh adjust. Korang punya kamera nak rendah ataupun tinggi, korang just buka. Tengok, dia boleh adjust rendah ataupun tinggi ha, lepas tu tutup balik. So example lah, masa korang dah record habis kan dengan kamera kan, korang just lock dekat sini. Pop, one, and then pop, two, and then pop. Okay, sekarang dia dah fix ha, sangat senang ha. Dekat power button ni, aku nampak banyak reviewers dia complain tentang power button ni ha, sebab dia timbul. Actually untuk Idril okay ha, setengah orang dia cakap dia tertekan, dia on sendiri. Actually okay je ha, dia just turn on macam ni. Tetapi Adrian tak attach kamera lagi lah, so gimbal ni dia akan gila-gila sikit. Okay, setting pun senang. Dekat sini mode, dia semua setting korang boleh pilih ha, pan follow, lock, lepas tu follow, POV, point of view, go. Go tu bermaksudnya dia macam lebih keras lah ha, lepas tu vortex, lepas tu portrait, lepas tu balance ha, dia balancing, dia bagi korang tengok dia punya balancing dekat sini. Info, language korang boleh tukar ha, lepas tu dekat sini setting ha, dia semua dekat sini je. Empat je, 1, 2, 3, 4 je. Okay ha, kalau korang nak slide-slide tepi tu tak ada lah, dia cuma empat setting ni korang boleh pilih. Lepas tu sini korang boleh pilih dia punya mode. Ini record button, temporary tak guna. Ini korang boleh adjust korang punya gimbal. Dekat tepi sini type C charging. Lepas tu sini ha, dial untuk korang macam korang ada pakai kamera yang compatible kan ha, korang boleh adjust dia punya itu shutter speed lah. Dan yang ini pula lampu ha, yang ini pula korang tekan lama-lama lampu. Okay, macam ni, tekan lama-lama stop. So kan, kalau korang nak lagi style kan ha, Adrian suggest korang beli yang full set. Lepas tu korang attach ni, heh, cantik. Lepas tu lock, lock macam ni. Lepas tu ini actually kita kena perlukan lah, sebab kadang-kadang kita tak tahu nak letak mana. Ini untuk dia berdiri. Actually tak susah pun kalau korang nak pasang seperti ni. Okay, semua dah siap. So sekarang Adrian nak bawa A86 Adrian. Aku akan masukkan kamera ZVE10 ni. Lepas tu masukkan wide angle lens Tamron 11-20. Lepas tu kita akan tukar kepada 30mm punya lens Sigma dan try tengok dia punya footage macam mana. So, let's go. So dah lewat ni, dah nak pukul 7. So aku kena cepat sikit lah, aku nak rekod sikit ha. So kepada fotografer semua, ni dia, ni dia aku nak tunjuk. So sangat senang dia. Actually dia macam ni je, satu batang ha, kalau korang nak attach, korang boleh attach dia punya extension ni, mic punya extension ni. Dia nampak tune sikit lah ha, tengok stylo kan. Lepas tu attach dia punya ni ha, dia punya stand. Okay, so masa korang pegang, korang boleh pegang dengan dua tangan. Just steady sikit, steady sikit ha. So untuk Seung Krin M3 ni kan, kalau korang nak adjust senang je ha, dia first thing korang just attach dia punya kaki. Lepas tu sini dia ada button, pull, lepas tu attach macam ni. Oh, kena buka screen dulu, jangan lupa. Okay, nanti dah attach dia screen tak boleh buka pula. So just attach macam ni. Aduh, tekan ha, okay, dia dah steady.
Okay, lens cap kita buka, kita simpan poket dulu. Lepas tu lens hood. Lens hood. Sebab ada cahaya matahari lagi kan. So first thing yang korang kena buat, korang kena unlock. Unlock daripada dia punya ni. Sini ada button, korang just unlock. Okay lah macam tu, lebih kurang lah. So unlock dekat sini, atas. Okay, lebih kurang okay. So satu button lagi korang kena unlock, iaitu dekat bawah sini. So just unlock. Okay, sekarang dia dah boleh pusing. Lepas tu just unlock macam ni. Unlock sini, dia tiga je. Dia lock dia tiga je. Lepas tu dia dah steady, tekan on. Okay, screen dah buka. Okay, semua dah okay. Dan untuk dia punya IS tu, steady shot tu, korang nak turn off atau turn on pun boleh. Tapi kalau lebih baik, kalau korang guna wide angle lens, korang turn on je lah. Bagi dia lebih canggih, lebih tune. Okay, dan satu lagi korang kena adjust adalah dia punya power, dia punya product showcase set turn off sebab kita bukan record product. Lepas tu white balance, kalau dekat luar usually kita pakai yang biasa lah. Idrin sekarang pakai ZV-E10, ni vlogging camera, dia sangat sesuai untuk gimbal ni. Seryun Clean M3 dia khas untuk ni. Tapi ada satu barang, iaitu kalau korang cucuk dekat sini, as lorang boleh tengok, dia cucuk, dia ada satu connection. Connect sini dengan connect dia punya kamera ni, actually dia tak boleh pakai lagi function tu. Dia punya software belum update lagi. So aku actually ada bawa lens filter, itu ND filter, tetapi tak yalah. Adrian shoot dalam 50 frame. Lepas tu shutter speed kena 1/100 lah. So kalau nak adjust dia punya gelap tu, kita adjust dia punya aperture lah. Okay, so point of view sekarang. Okay, point of view. First thing Adrian nak bagi tahu, untuk sekarang punya scene, korang tengok dekat kamera ni, Adrian pakai balik Osmo Pocket yang korang nampak ni, shooting dengan Osmo Pocket. Okay, 1080p 50 frame per second sama dengan ni 1080p 50 frame per second. Sebab nanti nak sync dekat video senang sikit. So untuk lens pula, Adrian pakai Tamron 11-20. So untuk Tamron 11-20 ni, actually dia khas untuk kamera ni, Sony 6000 series ataupun ZV-E10. Dia punya APS-C punya lens lah. Dia depends on korang. Kalau korang nak shoot close up, korang pakai 30mm. Okay, tetapi sekarang Adrian nak try sikit footage lah untuk shoot A86 Adrian. Sementara cahaya masih ada kan. So actually nah, ni dia ada chicken head. Korang boleh tengok L dekat sini. Mungkin tak nampak kot. L maksudnya chicken head lah. Dia just stay dekat dia punya kereta tu je, dia punya kamera. Okay, korang boleh adjust dekat mode sini. Tekan. Lepas tu follow mode. Follow mode dia memang akan follow. Lepas tu tekan sekali lagi. Dia pan dan follow. PF tu pan follow. Macam ni dia kekal sama, tetapi masa korang pusing dia ikut pusing lah. So first shot, Adrian akan ambil mungkin daripada bawah ke atas, macam ni. So nanti Adrian akan tunjuk bagi korang. Okay, dari bawah naik atas. Lepas tu dia punya itu analog tu, kita tekan bawah sikit, bagi kereta naik macam ni. So the second footage pula, Adrian akan round kereta ni. Kita jalan round. Sorry lah kalau Osmo Pocket gimbal tu dia blur sikit sebab Adrian tengah jalan. Macam ni Adrian pakai Ninja Walk. Ninja Walk. Oh, kena slow sikit. Macam ni. Smooth gila. Actually nak cakap ringan, actually nak compare dengan gimbal yang lain, okay, stabilizer yang lain, ini dia quite ringan juga. So sekarang nak turn kepada ni chicken head. Bermaksudnya lock mode lah. Lock mode korang macam mana pun dia akan stay. So kita akan ambil kereta ni dari sudut jauh. Slowly kita jalan ke depan. Okay, Ninja Walk. Lens Adrian pakai 20mm lah. Adrian zoom kepada 20mm sebab tak nak wide sangat. Kalau shoot kereta wide sangat tak cantik, dia nampak hodoh. Okay, shape tu lari. So sekarang aku akan Ninja Walk, slowly jalan ke depan. Okay, Ninja Walk. Cih, cantik gila dia punya footage. Stop. Stop. Dan satu lagi kita akan jalan. Lepas tu dia punya analog tu, kita tekan sikit. Okay, kita adjust sikit. Macam ni. Kena ambil berapa kali ya? Ataupun korang boleh pakai pan follow. Senang sikit. Pan follow dari bawah naik ke atas. Seterusnya sudut tepi pula. Okay, kita slowly jalan Ninja Walk. Hoish, cantik. Okay, stop. Seterusnya ni ada susah sikit.
sebab kita pakai manual mode, sebab dalam gelap kan. So kalau boleh kurang just adjust auto mode, nanti kurang keluar kan, dia ada cahaya punya masa, dia akan cerah. So Adrian akan pilih shutter priority. Kita just adjust dia punya exposure je, senang sikit. Dan kalau korang nak pakai auto mode kan, first thing korang kena ingat, dia akan adjust dia punya aperture saja. Dia tak akan adjust dia punya shutter speed. Tapi ISO kita kena letak auto. Lepas tu kita adjust dia punya exposure plus 0.7 pun boleh. Kita masuk dalam. So sekarang dekat dalam dia akan jadi cerah. Okay, tarik keluar. Dekat luar pun dia akan jadi gelap sendiri. Kita tukar balik manual mode. Okay, sekarang aku rasa aku nak tukar lens. Kita tukar yang 30mm. Lepas tu kita shoot footage yang close up. Okay, so lens ni kan, actually Adrian boleh recommend, sebab lens ni dia tak mahal sangat. Dia Sigma lagi. Lepas tu dia punya harga around 1,500. Tapi fixed lens lah. Lens ni memang kencang lah guys. Kita tukar lens. Ini dia untuk shoot produk, okay lagi. Lepas tu kalau korang nak shoot close up, dia memang shock. Tapi 30mm kan lens ni, dia actually dia terlalu dekat. So aku nak switch off dia punya stabilizer ni, steady shot ni. Kalau korang switch off, dia akan jadi wide sedikit lah, at least. Okay, so untuk 30mm ni, Adrian akan tarik dari bawah, dari bawah, sini, bawah. Lepas tu Adrian akan slowly naik. Tu. Close up ni, actually dia tak sama tau. Dia punya footage ni, dia memang akan bagi Mat Saleh punya feel lah, macam rakaman movie. So kamera ni, korang ingat satu lens boleh rakam semua barang? Actually tak boleh. Okay, dia satu-satu lens dia memang tidak sama. 30mm untuk close up dia nampak lebih clear. Okay, sekarang pakai lock mode. Okay, kiri ke kanan. Okay, kita shoot rim sikit. Sebab rim ni dia terkangkang, so kita shoot rim sedikit dari bawah ke atas. Okay, bawah ke atas. So untuk mode ni kan, korang jangan pening kepala. Usually kita pakai follow mode macam ni. Follow mode. Okay, follow mode. Ataupun pin follow. Pin follow maksudnya kiri kanan dia follow, tetapi atas bawah dia stay. Ataupun korang pakai lock mode. Lock mode dia chicken head lah, dia tengok depan je. Kecuali korang adjust analog ni. Okay, actually dalam mode ni kan, dia ada banyak mode lagi dekat sini. Dia ada point of view, POV mode, go mode, vortex. Semua ni kita tak payah pakai lah. Okay, yang kita pakai yang penting POV mode ni. Actually dekat depan ni dia ada satu button, korang just tekan je, dia akan lock. Okay, korang lari macam mana pun dia akan ikut. Dia macam lock mode, tetapi dia ketat sikit. Okay, Adrian akan try tunjuk bagi korang. Adrian dengan tekan button ni, tekan. Okay, tekan ni, jangan lepas. So kita lari. Dia akan lebih goyang sikit lah. Penat. Ok, mari sekarang kita shoot last scene. Sebab A86 tak shoot stiker tofu mana boleh. Ok, so daripada kiri ke kanan sama juga. Kiri ke kanan. Ok, siap. Oh, aku lupa, untuk lens ni kan, dia f1.4. So dia boleh bagi lagi cerah. Tetapi kalau kita ambil video kan, kita ada movement kan, lebih baik jangan ambil 1.4 lah, kalau tak tahulah. Focus area kita akan set kepada flexible spot. Kita nak spot yang kita nak aje, sebab kita nak focusing on Trino punya logo. So Adrian akan tekan tab Trino punya logo, dia akan ikut. Okay, gerak sini. Okay, siap. Last kali kalau korang nak shoot kerusi, boleh lah, dia sikit-sikit. Okay, sini. Okay, kau tim. Lepas tu shoot dalam steering pula. So tiba masanya, nanti aku balik nak edit footage. Okay, switch off macam ni. Lepas tu first korang nak off semua barang, korang kena lock. Okay, dah lock. Lepas tu sini pula.
Okay, lock. Lepas tu lock sini pula. Okay, semua dah lock. Lepas tu sini, ambil keluar kamera, dah siap. Tutup, turn off. Semua dah siap. Okay, semua barang dah siap. Huh, gila. Huh. So, korang tahu, korang ingat shoot POV, nampak Adrian pakai kamera senang. Korang tengoklah peluh Adrian. Ha. Lepas tu, actually kalau korang tengok dalam Osmo Pocket 1 ni kan, yang lama punya, dia ada sedikit vignette dekat tepi. Actually, Adrian shoot pakai dia punya ni, Ulan Z punya wide angle. Ini Shopee murah je. Ha. Semua barang Shopee je. Kamera ni Shopee. Yang Ceyun gimbal tu actually beli dekat Shopee. Ha, Adrian akan letak link dekat bawah. So sekarang jom kita balik studio. Fuh. So apa macam lorang rasa ini barang okey ke? Okey, kalau bagi Andre actually dia punya harga tu okey. Untuk yang normal tu yang tak campur dengan mikrofon, actually harga dia berpatutan. Ha, tetapi kalau campur dengan ni, dia punya harga actually quite mahal sedikit lah. Kalau kurang ada guna mikrofon, kurang beli. Ha, dengan bag sekali. Dia datang dengan bag ni. Bag ni sekali. Bagi Adrian, Adrian beli yang ada mikrofon lah. Ha, mikrofon set lah. Ha, dengan bag ni sekali. Sebab Adrian dah pakai mikrofon lah. So last kali apa yang Adrian nak cakap untuk video hari ini, review tentang Ceyun Crane M3 ni, actually bukan sponsor daripada Ceyun. Ha, Adrian habiskan duit Adrian sendiri untuk beli barang ni. Adrian contact Ceyun dekat China, mereka tak reply. Tetapi dekat Ceyun Malaysia, mereka ada reply. So mereka bagi Adrian less sedikit sahaja. After less, dia punya price pun agak mahal. Disebabkan Adrian sangat suka barang ni, so Adrian memang akan habiskan duit sendiri untuk beli barang ni untuk review. Sebab Adrian memang nak recommend kepada videographers-videographers dan juga vloggers-vloggers yang nak shoot wedding, shoot kereta. Ini memang sesuai untuk korang lah. So sampai sini saja Adrian nak bagi tahu tentang Ceyun Crane M3. Ha, I see you all at my next reviews again. Tech gadget or whatever reviews lah. Okay, arigatou kamsahamnida.